Matin. Apa bingi lah muka orang. Jadi pula. Oh, Daddy pula. Daddy pula. Cepatlah. Kenapa Daddy tak dapat macam Mami? Makan. Jadi tak boleh nak. Boleh tak boleh nak makan. Tunuh kacau Mami kau pula. Tak boleh. Nak makan ni. Tata. Mami. Makan. Tak boleh. Habis sedap pak. Oi, hancur muka habis orang. Jadi tak kecium dah. Wei, ai. Dia ni punya. Wow. Sama macam kita makan kat tu lah. Ya. Yeah. Ni kalau you tengok ni habis.